Nama saya Li Pei Mei. Baby saya Ciu Jiehan. Baby ni setakat ni 4 bulan lebih. 12 hari tu dia batuk. So cemas lah. Saya cari produk. Saya tanya baby kan tak boleh makan ubat. Kawan yang promote kata ada yang ni, try cuba yang ni. Anak dia guna 3 hari je okey. Malam tu okey sikit. Hari kedua kurang. Hari ketiga memang tak ada langsung lah. So sampai sekarang dia guna tiap-tiap hari saya gunakan. 所有的妈咪，如果说孩子生病呢、咳嗽呢，还有伤风呢，建议你们可以只用这个 U Baby， 因为什么哈？我每一天孩子冲好凉，我都会打给他擦了过后，so far 没有说有伤风，没有说有咳嗽啊，所以建议你们这个产品真的很好用。